Okey, daripada segi Wira ni, kalau selalu orang cakap Wira is Wira, Evo is Evo, kan? Macam saya, Wira ni boleh saya cakap 99% convert sebab dia nadikan enjin. Okay, Assalamualaikum semua. Salam satu motorsport satu dunia. Okay, nama saya Muhammad Syarizal, umur saya 27 tahun. Saya berasal daripada Kedah, tinggal dekat Balakong dan kerja dekat Putrajaya. Okay, saya memang minat dengan Wira ni. First kereta ni, kereta saya buat dia memang daripada zero to hero. Okay, kereta ni asalnya saya beli daripada kosong, tak ada apa-apa, hanya body, cermin depan, tu saja. Tak ada apa-apa, lain-lain barang semua tak ada apa-apa. Okay, start saya buat kereta ni, bermula dia, saya mesti masukkan barang-barang standard Wira lah, sebab saya nak pergi ke Puspakom untuk tukar ke nama saya. Lepas tu minat saya kat JDM lah, orang panggil JDM Evo 3. Kalau Evo 3 ni kita nak beli dia original memang sangat mahal. Sangat mahal tu tak kisah, duit bukan halangan, tapi barang susah nak dapat. Tu yang paling utama sekali. Memang barang limited lah dekat Malaysia ni, memang jarang nak nampak orang pakai original. Boleh kira lah, boleh kira sangat nama-nama yang pakai tu pun kita boleh tahu siapa. Tapi kereta ni saya dah buat, boleh katakan 99% saja yang Evo 3, 1% je Wira. 1% tu pun just body tepi-tepi tu je. Macam lantai semua dah fully rebuild Evo 3. Wira ni dia asal keluaran dia Wira 1.5 sedan. Saya siapkan kereta ni, mula-mula saya siapkan daripada bodi kosong menjadi Wira selama 2 bulan menjadi Wira. Lepas tu dah siap Puspakom apa semua, dah siap-siap. Seminggu lepas tu saya masuk bengkel balik, terus buat dia menjadi JDM lah. Saya potong bontot dekat kedai kawan saya juga, kedai Hafiz Bear. Lepas tu sekarang ni banyak dekat Man Bodywork pun ada. Boleh potong apa semua, dia orang buat memang cun lah. Lepas tu dah jadi belakang semua MDM, JDM apa semua. Depan saya mula dengan enjin 1.8 twin cam NA. Lepas tu selama lebih kurang setahun saya pakai enjin NA. Saya terfikir nak pakai turbo sebab belakang saya dah Evo, takkan depan saya nak pakai Libero. So saya tukar enjin dekat kedai Cikgu Dayat yang selalu support saya. Harga dengan dia memang boleh kira lah, tak ada masalah tentu. Macam turbo ni pun semua saya beli dekat Dayat Garage. Banana apa semua dia yang kira harga dengan dia boleh cerita lah, murah ni. Jarang nak dapat, selalu turbo ni pun berapa, harga baru pun dekat 3,000 lebih. Tapi dengan Dayat dia siap banana apa semua, tak ada sampai harga macam tu lah. Dan saya buat ni, dah jadikan dia JDM ni dalam masa setahun tu, dia dah jadi full JDM. Pengalaman pakai dia ni, saya pernah juga accident dekat Bukit Ampang tahun lepas bulan 4. Hancur depan. Perasaan kalau saya fikir saya macam kereta Wira-Wira yang lain, saya rasa biar je lah hancur. Baik saya beli kereta lain, 8,000 tu boleh buat benda lain. Tapi sebab minat saya, sebab dia, sebab nombor plate, sebab kita tahu JDM ni, kita buat JDM balik, saya buat balik apa semua. Lepas tu
Yang bahagian-bahagian depan ni, yang aksesori ni semua saya buat dekat Khalid Alit nama Facebook dia. Bengkel dia bengkel bawah pokok je, tapi memang teliti ada buat. Boleh spray apa semua. Semua puas hati. Daripada dari segi cover lampu, ni semua barang-barang yang susah dapat. Orang yang pakai Evo 3 original sekalipun belum tentu dia pakai. Macam lampu belakang USDM, daripada segi enjin, lampu apa semua, banyak yang orang pakai original belum tentu dia pakai. Saya pakai Wira ni bukan sebab saya tak mampu nak pakai Evo 3 original, tapi sebab tak ada benda tu. Benda tu sangat-sangat limited. So saya ambil keputusan, saya buat Wira ni menjadi satu inspirasi bagi saya. Dan kalau kereta mainan pun, kalau tengok betul-betul kereta mainan, ada yang Tomica Evo 3 macam ni, sebiji. Cuma beza dia nombor dekat tepi pintu dia pakai nombor 7, saya pakai nombor 9. Okey, daripada segi Wira ni, kalau selalu orang cakap Wira is Wira, Evo is Evo, kan? Macam saya, Wira ni boleh saya cakap 99% convert sebab dia nadikan enjin 4G 67. Tapi enjin Evo lah, tapi 67 lah, sebab dia tak boleh masuk endorse 2.0, dia boleh endorse 1.8 je 67. Okey, kereta ni saya boleh cakapkan 99% tu sebab saya dah siapkan dia 4 wheel drive. 4 wheel drive ni ialah bukan semua Wira nak buat 4 wheel, sebab 4 wheel ni masa yang agak lama kalau nak buat, lepas tu kos yang amat tinggi kalau buat. Saya buat ni pun mengambil masa sebulan lebih, sebab saya nak kena tukar dia punya lantai bawah, pasang axle balik apa semua. Lepas tu kita restore balik axle tu apa semua, jadi cantik. Takkan kita nak beli barang mahal, lepas tu kita nak pakai buruk-buruk, mesti kita nak cuci dulu, spray cantik-cantik baru kita pasang. Tapi barang ni, kebanyakan barang kat kereta saya bukan barang baru lah, kebanyakan used. Barang daripada half cut apa semua. Dan banyaklah bengkel-bengkel yang jual barang-barang Evo ni, seperti Sahabat Garage, Dayat Garage, macam Mat Pali ada, Cincai Boncai, Seremban, banyak. Kadang-kadang kita tanya dekat sini, dia yang tak ada barang ni, kita tanya yang lain, mesti ada. Karat besi, Shah Alam, tu pun banyak juga tu barang. Bukan daripada segi Wira, Evo je dia orang buat, ada macam-macam barang lagi. Okey, jom kita tengok apa detail kereta saya. Okey, macam ni enjin 2 liter Evo 3. Okey, macam ni dah ada cam puli. Turbo pun dah AR70 tapi cuma GT 30. Intake saya pakai Velocity untuk cepat lah, dia cepat. Sebab kalau intake standard, dia akan turun ke bawah baru naik atas. Kalau macam intake ni, dia macam ni straight terus. So nakkan dia punya cepat. Okey, macam throttle body saya pakai S90, dia lebih besar lah daripada throttle body standard. Ni turbo AR70, GT 30 Bush. Banana semua saya pakai turbo atas. Dan sebab dia semua nak cepat. Macam kereta enjin ni, high cam saya pakai Tome 272, valve spring saya pakai SKS, piston semua dah tukar piston, saya pakai Felady. Sebab dia 87, dia lagi besar, kompres lagi kuat lagi. Kalau yang jiwa-jiwa kelajuan, dia mesti tahunya. Kalau nak save cost, pakai macam tu je lah, dah cukup dah. Macam radiator, selalu orang pakai 3 layer. Orang dah cakap, dah cukup besar. Okey, sebenarnya untuk macam ni, radiator dia tak boleh pakai radiator besar, sangkut banana. Tukar radiator kecil ARC ni, tapi saya ambil ni model Honda punya radiator, sebab dia 5 layer sangat besar. Dia cepat sejuk. Dia sebab dia 5 layer. Selalu 3 layer je Aloy, yang ni 5 layer, dia besar. Pada kawan saya juga, Yusri pakai Putra, dia yang cakap saya pakai radiator ni. Tu saya cari dapat. Daripada segi wiring ni yang sorok, tu pemain saya nama Khalid Alit, dia yang sorok-sorok wiring ni. Kalau boleh semua dia nak pakai bluetooth je. Kalau boleh semua nak hilang. Tapi ada sikit-sikit macam fuse box kat atas tu, sebab senang. Kalau apa yang terbakar, saya boleh tukar kat situ je. Okey, dia punya intercooler semua kena pakai besar lah, sebab bila kita tembur besar, intercooler kecil
dia jadi panas apa semua. So semua kena pakai besar. Untuk yang abang-abang yang jiwa kelajuan tu, memang tengok benda-benda ni memang dah tahu dah tu. Okey, ni kita tengok benda-benda lain ni. Macam lampu. Okey, macam spotlight ni saya pakai dia Mitsubishi. Memang keluaran dia lah untuk Evo 3 apa semua. Macam lampu ni okey. Lampu saya pakaikan Denji Saya pakai Denji, tapi kena move sikit lah sebab dia bukan plug and play. Tapi yang main auto show apa semua, dia orang tahu benda ni sangat susah nak cari. Bukan sebab duit, tapi barang susah nak cari. Kita nak pakai benda tu. Macam signal depan saya beli daripada sahabat saya, Syed Zulkifli Alatas. Signal ni waktu saya accident tu, saya pakai lampu lebih kurang macam ni, sama macam ni. Cuma dia pakai semua hancur. Depan ni kira sini frame semua hancur. Waktu tu memang saya dah tak ada hati nak buat kereta, tapi saya boleh buat balik sebab semangat kawan-kawan suruh saya buat balik Zah, buat balik. So saya buat. So jadi saya buat kereta ni. Saya hantar kereta hari Ahad. Saya cakap dengan Man Bodywork, saya cakap, bang, kereta saya nak pakai. Saya nak pakai kereta sebab bukan nak pakai nak bawa. Kereta saya tak ada depan mata saya tak puas hati. Saya nak siapkan besok. Dia siapkan ni, habis ni, semua hancur depan ni. Dia siapkan dalam masa 1 hari. Man Bodywork, dia kerja cantik, teliti. Okey, macam ni, cover headlamp EGR. Kalau orang yang betul-betul main kereta, main performanya barang ke, ataupun macam ni, dia aksesori. Kalau kita main auto show ke apa ke, kita boleh cakap, okey, dia orang tengok pun macam juri-juri auto show semua, dia orang akan tahu dah. Dia orang tengok, dia orang tahu dah, oh, EGR, benda ni memang orang tahu susah nak dapat. Rim, okey, rim saya pakaikan original rim Tamek. Tamek original ni 4 skru. Sebab saya nak kekalkan di Evo 3, saya pakai 4 skru. Kalau saya beli Tamek ni, Tamek dia best dia tak ada lokal. Tamek tak ada keluaran lokal. Dia ada 2, satu 5 lubang, satu lagi 4 lubang. Tu je beza dia. Dia kalau nak pakai Brembo ke apa-apa, disc ke apa, memang ngam-ngam dia sebab dia keluarkan spek untuk Mitsubishi. Saya pakai Tamek dan tayar saya pakai AD08 semi slit 4 biji. Yang sedap lah buat kalau nak spin tu, memang jarang spin. Lagi-lagi dengan sekarang saya pakai 4 wheel, nak jumpa spin tu dalam track je mungkin. Kalau jumpa spin, tapi kalau jalan biasa memang tak akan jumpa spin lah. Okey. Okey, daripada segi interior saya, okey, dashboard Evo 3 biasalah. Evo 3 hitam full black. Steering saya kekalkan sebab saya main rally, saya cari rally punya steering. Ni dia dekat kereta Evo 6 kalau tak silap saya, sebab dia rally. Okey, meter saya, meter ni daripada Dayak Garage. Meter ni Evo 3 punya Rally Art. Ada tulis semua spek-spek semua kat sini. Ada tulis Mitsubishi Lancer Evo 3 Fiber. Okey, saya pun tak pernah tengok keluaran dia pun memang tak banyak lah. Jarang lah saya nak tengok orang pakai. Macam saya punya okey, saya punya armrest pun saya pakai armrest CF telur. Memang jarang nak jumpa lah. Siap ada cup air lagi belakang, memang susah nak dapat. Ni pun by Dayak Garage. Macam gear knob Rally Art CF daripada Runner One. Dia yang banyak jual barang-barang Rally Art ni. Macam kunci, aksesori, macam kena rest. Kena rest ni pun benda yang susah juga dapat. Kalau nak tengok orang yang pakai Evo 3 original, belum tentu lagi dia pakai benda-benda ni. Sebab benda yang detail-detail kecil-kecil ni hanya orang yang main auto show saja. Orang yang main auto show dia akan, orang cakap apa tu, titik beratkan lah benda ni. Benda-benda je kena rest sebab diorang ada markah. So dia akan tengok macam cermin semua saya pakai fully Evo 3 Chromax, Coco, door trim. Cuma ialah biasalah pintu Evo 3. Pintu Evo 3 dengan pintu Wira tak ada beza apa pun. Cuma orang cakap dia lebih padat macam tu lah. Tapi saya pun tengok tak ada beza. Okay, macam side mirror saya pakai Ganado punya, tapi yang ni yang kopinya. Asalnya saya punya
motor dah tendang, pecah. Okey, ni saya pakai yang biasanya lah. Orang nak tendang pun saya tak sakit hati sangat. Tapi tak jongkit lah. Okey, daripada segi stiker Rally Art ni, okey, Evo 3 ni terkenal. Jackie Chan terkenal Rally Art. Okey, saya buka daripada YouTube apa semua. Memang colour spec Rally Art macam ni memang orang cakap apa, menarik semua. Dan bila kita pakai, satu untuk kes macam kecurian apa semua, memang orang berfikir nak ambil. Sebab bila orang fikir, orang ambil, mesti ada orang bagi tahu, Zal, ni kereta kau nampak kat sini apa semua. Orang takut sebab kalau macam orang lain kereta plain kosong apa semua, memang tu kalau kena curi ke apa ke, dan dari kes kecurian, kalau orang nak curi, nak buat macam ni dapat tu alhamdulillah. Tapi kalau pakai stiker ni tak mungkin yang pencuri tu nak copy satu stiker. Stiker ni saya buat dekat Tom Sticker. Tom Sticker buatkan semua. Saya nak design original sebiji. Memang dia orang semua yang tampas ni semua ada ukuran. Berapa mm daripada segi situ, berapa semua ada ukuran, ikut ukuran original. Stiker ni pun dah dekat 2 tahun dah saya pakai. Yang bahagian belakang saya kekalkan Evo 3 original. Nampak sebiji Evo 3, macam emblem-emblem semua original. Macam ni rev plate, ni panggil rev plate, saya pakai brand Automat. Automat ni pun susah nak dapat juga, harga pun boleh tahan jugalah harga dia. Okey, exhaust saya pakai trompet 4 inci setengah. Pun boleh katakan susah juga dapat. Macam samgat ni semua saya beli melalui kawan saya lah, Syed Zulkifli. Lampu saya kekalkan lampu USDM USDM original. Signal dia putih. Daripada kalau tengok daripada depan saya pakai USDM, fender tepi pun saya pakai lampu USDM, lampu belakang pun saya pakai USDM. Itu sajalah. Macam belakang ni biasalah original. Memang original Evo memang cermin belakang ada wiper. Macam saya ni cermin wipers, macam wiper saya kekalkan CF Rally Art wiper. Depan belakang semua CF Rally Art punya. Sebab saya nak kekalkan Rally Art lah. Sebab idola saya pun Jackie Chan punya kereta tu je. Exhaust piping daripada depan turun 3 inci, 3 inci tarik sampai kat tengah tu dah pakai 3 inci setengah, sampai belakang 3 inci setengah. Tabung belakang saya pakai 4 inci setengah. Kalau pakai nak main api, kita pakai straight pipe. Nak main api pun boleh main api, tapi kejap lagi lah baru kita belanja. Benda tu. Okey, management kereta ni, orang pun tahu kita buat enjin gila-gila. Tu besar ni besar, injektor pun pakai 800 dah. Management saya kekalkan pakai Link. Link Atom. Dia semua boleh lah. Macam saya buat flat shift, masuk gear tu meletup. Kalau nak main anti-lag pun boleh. Macam tu lah. Sebab Link ni banyak dia punya fungsi. Macam kita pakai yang lain, belum tentu ada function-function dia. Macam Link ni, enjin kita panas, kita boleh cut dia sampai enjin mati. So sebelum kita overheat, enjin kita dah mati, kita dah tahu apa punca, mana punca. Rupanya temperature dah panas. Tu je, kita dah kekalkan lah temperature berapa, dia cut terus enjin. Okey, planning untuk kereta ni, tapi saya planning dia tahun depan. Saya nak ubah dia. Daripada segi body dia, saya nak main kansai pula. Tapi tahun depan lah, macam seperti bumper kansai pun lain, side skirt lain, as belakang lain. Saya main spek kansai pula. Tapi benda tu tahun depan lah. Untuk kereta ni, bagi saya tahun lepas dengan tahun ni, saya nak kekalkan dia Rally Art. Okey, sampai situ lah. Terima kasih.